أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى عبده المسيح موعود عليه الصلاة والسلام. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daras Malfuzat Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Sambungan dari tajuk harus takut pada firasat orang beriman. Hazrat Masih Maud alaihi salam bersabda, ringkasnya, haruslah takut pada firasat orang beriman. Kesediaan untuk menentang orang-orang mukmin bukanlah tindakan seorang yang bijak, dan ciri-ciri orang mukmin dapat diketahui melalui tanda-tanda dan pengaruhnya yang baru sahaja saya jelaskan sebentar tadi. Firasat kewibawaan ilahiyah inilah yang terdapat pada para sahabat radhiyallahu anhum, dan demikian pula kewibawaan itu mengiringi para nabi alaihimussalam sebagai tanda dari Allah. Mereka, yakni para sahabat, sering bertanya, jika apa yang disampaikan ini adalah wahyu ilahi, maka kami tidak akan menentangnya. Mereka menjadi gerun padanya. Terdapat keagungan dan kewibawaan dalam ucapan seorang mutakallim, yakni orang-orang yang berkata-kata atau bercakap-cakap dengan Allah Ta'ala sesuai dengan tahap dan kemampuan dirinya. Lihatlah, apabila seseorang berdiri di hadapan hakim-hakim duniawi, terdapat kesukaran dan perasaan gerun yang dia alami, dan dia sadar bahawa di tangan mereka ada kuasa. Begitu juga mereka yang menyadari bahawa orang yang beriman itu didukung oleh Tuhan, tidak menentang orang yang sedemikian. Jika mereka tidak memahami sesuatu perkara, mereka duduk diam dan merenungkan perkara itu secara mendalam. Adalah menjadi kewajiban bagi semua yang lain untuk mengikuti mereka yang berada di atas jalan dan cahaya petunjuk. Inilah yang dimaksudkan dan dikehendaki oleh hadis ittaqu firasatal mu'min. Ini takutlah pada firasat orang-orang beriman. Yakni apabila seorang mukmin mengatakan sesuatu, maka takutlah kepada Allah, kerana apa sahaja yang dia katakan adalah dari Allah Ta'ala sendiri. Maksudnya ialah, apabila seorang mukmin mencintai Tuhan, maka nur ilahi akan menyelubunginya, walaupun nur tersebut membuatkan orang beriman itu tersembunyi di dalamnya dan pada satu tahap memadamkan ciri kemanusiaannya. Dia menjadi seperti besi yang dilemparkan ke dalam api, namun ubudiyat, yakni sifat hamba mereka kepada Tuhan dan ciri kemanusiaan mereka tetap tidak pernah menghilang. Inilah rahasia yang tersembunyi di dalam ayat innama ana basyarum mithlukum, suratul kahfi ayat 111. Maksudnya, aku ini hanya seorang manusia seperti kamu. Ciri kemanusiaan itu ada, namun ia tersembunyi di dalam warna uluhiyat. Seluruh kemampuan dan anggota tubuh badannya diserap dengan kehendak Allah Ta'ala dan berbakti kepada jalannya dengan menjadi gambaran kepada keinginan Allah Ta'ala. Keistimewaan inilah yang menjadikan individu sedemikian sebagai orang yang mengawasi tarbiyat kerohanian berpuluh-puluh juta makhluk dan manifestasi kepada rububiyat yang sempurna. Jika tidak demikian, seorang nabi
tidak akan dapat menjadi pembimbing dan pemimpin bagi makhluk yang begitu ramai. Kedudukan Rasul Ummi sallallahu alaihi wasallam yang tiada tandingannya. Oleh kerana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam diutus untuk melakukan tarbiyat kerohanian kepada semua orang di dunia ini, sebab itu sifat ini terdapat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga ke tahap yang paling sempurna. Status Nabi sallallahu alaihi wasallam inilah yang disaksikan oleh Al-Quran di banyak tempat. Sifat-sifat Allah Ta'ala diterangkan selari dengan cara diterangkan mengenai sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh, Allah Ta'ala berfirman, "Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Suratul Anbiya ayat 8. Maksudnya, kami tidak mengutus engkau, wahai Muhammad, melainkan sebagai rahmat bagi seluruh alam. Demikian pula berfirman, "Qul ya ayyuhan nas, inni rasulullahi ilaikum jami'a." Suratul A'raf ayat 159. Maksudnya, katakanlah, wahai manusia, sesungguhnya aku Rasulullah kepada kamu semua. Dengan memerhatikan ayat-ayat Al-Quran lainnya, dapat diketahui bahawa Allah Ta'ala telah menyatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai ummi, yakni buta huruf. Ini kerana baginda sallallahu alaihi wasallam tidak ada guru lain selain Allah Ta'ala. Namun, walaupun baginda sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang ummi, di samping orang-orang yang tidak berpendidikan dan yang berpendidikan sederhana, orang-orang yang masuk ke dalam agama baginda sallallahu alaihi wasallam juga adalah mereka yang dari golongan ahli falsafah dan berkaliber serta alim ulama. Berdasarkan pernyataan ini, makna yang sangat halus dalam ayat "Qul ya ayyuhan nas, inni rasulullahi ilaikum jami'a" dapat difahami. Perkataan jami'a ada dua makna. Yang pertama ialah seluruh umat manusia atau seluruh makhluk. Yang kedua ialah seluruh jenis kelompok manusia, yaitu mereka yang berpendidikan, yang tidak berpendidikan maupun yang berpendidikan tinggi, serta setiap jenis golongan intelektual. Ringkasnya, setiap jenis perwatakan dan orang yang berakal boleh menjalinkan hubungan dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Malfuzat jilid 1 edisi baharu halaman 103 hingga 105. Wa akhir da'wan alhamdulillahi rabbil alamin.